pecah. Paketnya pecah nih. Paketnya pecah, guys. Paketnya pecah. Pizza nih, ini kue. Pizza nih, ini pizza kayu. Indo kan ada nih? Pizza. Pizza. Indo kan ada nih? Supply, Indo. Burger. Burger. Aduh, di burger nih. Ah, mana setia? Mana kedek? Besar besar. Ah. Potong dulu. Ah. Mana? Harus nak sisis. Harus nak kue papa. Lalu no, mana? No. Mana? Banyak kah? Belum lagi. Nak nak ini. Lalu nanti lemak lemak. Mana? Cuma mati. Ya. Ya, ini nih. Oke, donat. Kusul nih. Ya. Lainku ada lima. Slime la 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 la. Really shy. Set ya. Slime. Kutip bulat lah deh, kutip bulat. Apa jam? Oh, jam? Jam. Jam kena. Maknanya kita masih belum tahu apa-apa lagi pasal. Kue. Kita cuma boleh andaikan perkara buruk mungkin terjadi. Dunia. Coba.